Hello, what's up guys? Hari ni kita nak buat unboxing MetalGarurumon. Okay, tengok dia punya parcel. Ada? Okay, punya parcel memang bungkus cantik kan? Okay, tak ada komen Jom kita tengok dalam. Mari buka. Sini tak ada. Oh. Wow. Itu dia. Thank you for your patronage. Yang penting dalam dia. Yang penting dalam tak rosak Tak rosak. Okay. Oh, besar lah Alamak. Okay, tengok dia punya wrapping memang cun. Okay, dah buka bawah. Allah Akbar. Dia punya ni letak-letak lah. So ni part apa ni? Badan dengan dia punya ni. Pasal dia punya misal dia. Ni dia punya tu. Bawah dia kan? Bawah sini kan? Bawah dia. Kaki dia ni. Peha dengan peha tu, peha dengan dia punya kaki bawah. Ni jari dia. Jari dia. Oh, jari warna merah. Warna pink. So aku shot dia ni betina lah. Betina. Buku pink.